Dengan duka citanya, saya nak mengumumkan bahawa ini adalah episod buka kotak smashpop unbox yang terakhir. Betul tu, untuk semua yang tengah menonton smashpop unbox ini merupakan episod terakhir saya yang saya akan rakamkan pada hari ini. Okey, jom kita lihat dua komen dahulu sebelum kita lihat gadget kita untuk episod ini, okey. Komen pertama daripada Syahmir 0923 kata dia, "Baguslah, saya sangat suka. First time tengok channel ni, bangsa lain tapi fasih cakap Melayu. Saya amat sokong channel ni. Subscribe ya semua." Terima kasih Syah kerana menyokong saya, okey. Sila undi letak dalam kotak. Komen kedua daripada Pok Yu. Kata dia, "Tak boleh ke buka mata bila bercakap? Memang saya ada buka mata, tak nampak ke?" Kebelakangan ini kita asyik melihatkan pembuat smartphone asyik sumbatkan kamera yang besar-besar megapikselnya ke bahagian belakang kan. Kini Realme juga telah melakukan benda yang sama. Okey, mereka telah sumbatkan kamera yang canggih 64 megapiksel ke bahagian belakang kamera diorang. Kamera pula ke bahagian belakang smartphone diorang. Okey, ini dia Realme XT. Realme XT ni adalah smartphone generasi terbaru yang canggih. Kenapa? Sebab benda ni ada fungsi-fungsi yang terbaru dan juga kamera yang megapikselnya terbesar sekali di pasaran. Okey, 64 megapiksel. Selain daripada itu, kat depan sini kita juga boleh lihatkan, okey, mereka ni ada VOOC Flash Charge 3.0, maksudnya dia punya fast charging ni memang cepat sekali, 20 watt. Pearl white. Ini saya dapat warna putih ya, sebab kat depan ni ada warna biru ungu, tapi variasi yang saya ada ni pearl white dan juga mempunyai RAM 8GB dan storan dalaman 128GB. Okey, kotak time. Wow. Ada bau gadget yang fresh. Jom kita lihatkan kandungan kotak nipis ni. Buku panduan tak nak. Okey, lepas tu kita lihatkan ada casing dia, casing getah yang fleksibel. Okey, warna kelabu asap. Realme XT. Warna pearl white kita lihatkan nanti ya. VOOC Flash Charge 3.0. Okey, memang cepat sekali. Ini pula ada lubang di belakang yang anda boleh cocokkan pada bila-bila masa sahaja. Okey, sekiranya anda nak cocok-cocok je lah. Sebab benda ni flash charge ni, fast charge ni memang cepat sekali. Kau cocok sikit, sudah pun charge. Okey. Jom kita kopek 1, 2, 3. Deng. Wow, jarang saya dapat smartphone yang berwarna putih tau. Ada stiker lagi kat sini. Jom kita kopekkan. Cantik sekali reka bentuk di belakang Realme XT ini, okey. Di belakang ni ada sistem quad kamera ya, 64 megapiksel, 8 megapiksel kanta luas dan juga kanta portrait dan kanta makro. Okey, di depan ni ada skrin 6.4 inci yang panjang, okey, dan juga ada design kamera selfie yang kecil di atas ni, okey. Selain daripada kamera megapiksel besar, selain daripada fast charging, benda ni juga mempunyai bateri 4000 mAh. Okey, 4000 mAh. Kalau suka, cakaplah mAh 4000 kali. Dan benda ni juga menggunakan chipset, okey, Snapdragon 712. Dan untuk semua-semua yang suka pengimbas cap jari di dalam skrin, anda akan dapat, okey, dalam model Realme XT ini. Ini dia home screen Realme XT. Okey, mereka ni menggunakan Color OS 9 dan juga Android OS 9. Okey, tarikkan dari atas, anda boleh nampakkan butang-butang setting control center kat sini. Lepas tu notifikasi semua ada di sini. Macamlah semua Realme phone yang ada sekarang. Okey, tapi yang lain, bukannya benda-benda di dalam skrin ni, tapi benda-benda di atas dan juga yang di belakang.
belakang. Sebab benda ni ada kamera 64 megapiksel tau. Di interface kamera ni, kita cuma perlu tekan butang di sini dan juga aktifkan Ultra 64 megapiksel, okey. Selain daripada tu, benda ni juga ada night scape, ada panorama, ada expert mode, ada time lapse, slow mo dan juga ultra makro. Okey, jom kita try dia punya Ultra 64 megapiksel. Kita ambil gambar satu sekejap. Ini dia gambar 64 megapiksel ya. Kita zoom sikit. Wow, nampak tajam dan juga tak ada noise. Okey, warna pun serupa macam kita punya benda yang original. Okey, kamera selfie portrait, okey, dengan sistem AI beautification. Ini dia gambar selfie saya, okey, yang tak berapa handsome lah. Okey, tak apalah. Itu saja kamera selfie 16 megapiksel, okey. Untuk semua yang sukakan REALME XT ini, okey, yang cantik, yang skrin dia pun wow, nyala. Okey, kata orang nyala, okey. Dia punya pengimbas cap jari. Jom kita try sekarang. 1 2 3. Wow, memang cepat sekali, okey. Saya memang suka yang warna putih ini. Nantikan pengumuman REALME untuk harga benda ni di Malaysia, okey. Itu saja. Jangan lupa untuk langgan ke channel ini. Jangan lupa untuk kongsi channel ini dan juga ikuti saya di Instagram. Itu saja daripada saya yang sebenar, REALME. Jumpa anda di video seterusnya. Yo.